Adakah penjawat awam ni sokong pembangkang ke? Ini soalan saya. Sebab dulu masa PH dia pembangkang, mereka semua sokong PH. Lepas tu PN pembangkang, sokong PN. Lain ni, yang ni pun adakah, nah soalan saya, adakah ahli-ahli pejabat awam ni, askar ke apa, mereka ni memang anti-government, sokong pembangkang. Okey, yang kedua, Tok. Apa masalah MCA tu? Tok rasa macam mana MCA ni? Adakah DAP nak pergi kursi tu? Itu saja tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pertama sekali, saya rasa penjawat awam ni bukan semuanya yang sokong pembangkang, kan? Ada juga yang belah kita, bukan semua. Kita tak nafikan lah, sebelum pilihan raya ke-15 mereka ni confused sebab mereka anggap mereka menyokong government of the day. Jadi kalau kira government of the day, PRU yang ke-15 itu hari ialah kerajaan Perikatan Nasional lah, kerajaan 114 orang yang lantik Muhyiddin, 114 orang juga yang melantik Ismail Sabri. Padahal Ismail Sabri bertanding atas tiket Barisan Nasional. Jadi ramai orang confuse, orang-orang muda khususnya, dan ada juga penjawat awam yang mengambil keputusan menyokong Perikatan Nasional. Padahal UMNO tak ada dalam tu. Kedua, tentang apa tadi? MCA ni bagi saya, kita biarkan je lah. Kita biarkan je lah. Kita nak cakap banyak pun tak guna, kan? Kalau kita tegur nanti, dia mengadu pula dengan orang sana, orang sini, kan? Kadang-kadang macam budak-budak je presiden MCA ni, kan? Kuat mengadu. Kemudian kalau kita duduk dalam kerajaan Perikatan Nasional ni, kerajaan perpaduan, kita buatlah cara macam duduk dalam kerajaan perpaduan, kan? Jangan buat kerja hari-hari jadi juru cakap kepada Perikatan Nasional. Bagi saya lah, kan? Dan yang kedua, tak perlulah nak menganjing-anjingkan pemimpin kita, kan? Nak pergi sana, pergi sini, tunjukkan dia dengan musuh-musuh kita. Bagi saya lah, bagi saya. Kalau rasa dah tak selesa bersama dengan BN, keluar cara baik. Kalau tak, dia je keluar. Sebab saya tahu dalam MCA ramai lagi orang yang bersetuju dengan kerajaan perpaduan. Kalau setakat presiden dia je yang tak bersetuju, kan? Lebih baik kalau presiden dia saja yang berundur, kan? Bagi laluan kepada orang lain, kan? Saya kalau boleh nak tengok, kalau boleh satu hari nanti, bukan setakat parti-parti Melayu yang ada dalam kerajaan perpaduan ni bersatu, saya harap DAP, MCA, MIC ni semua pun boleh bersatu, wujudkan satu parti, supaya mungkin kawan-kawan yang ada di dalam MCA yang bagus boleh kita ketengahkan jadi calon. Kalau bertanding atas tiket MCA, mungkin tak boleh menang, atau BN mungkin tak boleh menang. Tapi kalau dia orang bertanding atas tiket satu parti di dalam komponen kerajaan perpaduan, peluang menang tu ada. Dan orang-orang baik dalam MCA ni boleh kita ketengahkan jadi pemimpin kita, boleh jadi menteri, boleh jadi timbalan menteri. Itu lebih baik, itu pandangan saya lah. Ok, Assalamualaikum Tok. Satu lagi, Tok. Ni ada orang tanya, tapi saya rasa Tok dah pernah jawab dulu lah. Dia tanya pasal perindaan perlembagaan bersatu tadi, Tok. Kalau dia pindah, maksudnya dia menghalang ahli parlimen dia memberi sokongan. Adakah benda tu bertentangan dengan Akta 4 Parti, ataupun benda tu valid ke, macam mana tu? Boleh, dia boleh pindah perlembagaan dia. Sebab DAP pun, walaupun Akta 4 Parti tulis lain, tapi DAP meminda yang tidak membenarkan ahli-ahli parlimen dia memberi sokongan pada orang lain selain daripada apa yang diputuskan oleh DAP. Boleh. Macam mana pula dalam parlimen tu? Boleh. Kalau dalam parlimen ni macam bebas lah semua. Yalah, sama juga. Kalau bebas pun, kalau dia buat keputusan bertentangan dengan ketua WIP, boleh. Kalau misalnya mereka pindah perlembagaan, begitulah, boleh. Tapi nak pindah perlembagaan ni pun makan masa, bukan cepat. Sempatlah kapal ni tenggelam dulu. Sebab nak tunggu RUF dulu tu, kan?
Contohnya kita buat pindaan perlembagaan hari tu, nak membolehkan pendaftaran secara online, secara automatik. Sehingga hari ni tak selesai. So it's not easy lah, it's not fast. Okay, bos.